Yo, what's up guys? Welcome back to my channel with Millie Q. Jadi 2-3 hari kebelakangan ini aku punya telefon selalu diganggu visi. Bila cilik, bila juga mimpi. Aku nampak kau, tapi bukan aku yang di sisi. Dia membelaimu dengan izin dan... bongok. Bukan. So guys, pada video kali ini kita akan membahas dua topik. Yang pertama adalah topik pasal seorang perempuan psikopat. Dan yang seterusnya kita akan bahas tentang fans daripada BTS yang membunuh diri. Okay guys? Jadi di feed Instagram aku ni penuh lah dengan perempuan psikopat ni, yang orang bilang cantik, yang orang bilang menawan, yang orang lelaki sekarang yang tergila-gila kan dengan dia. Aku pun tak faham lah. Jadi ada juga yang DM aku dengan chat aku. Dia suruh aku untuk bang, buat reaction pasal Isabella Gonzalez. Buat pasal Isabella Guzman ni bang. Buat lah. Jadi kepada yang DM aku, yang kepada yang chat-chat aku, thanks sangat-sangat. Aku berterima kasih dengan kamu sebab bagi aku cadangan untuk aku punya konten yang seterusnya. Jadi channel ini pun tak mati telan zaman, orang bilang. Thank you sangat-sangat. Thank you so much. Jadi sebelum kita bercakap pasal perempuan ni kan, alangkah baiknya kalau kita tekan butang like, share and subscribe tu guys. Okay guys, aku bagi kamu masa 1, 2, 3. Thank you kepada yang sudah tekan butang like, tekan butang subscribe tu guys. Thank you. Jadi kepada yang belum tekan tu, tekan sekarang. Okay, thank you. Jadi siapa sebenarnya perempuan cantik yang psikopat ni sebenarnya? Siapa dia ni? Siapa? Aku tanya-tanya begini, pura-pura kamu tak tahu. Kamu sebenarnya tahu kan? Tapi tak apalah, kita akan ceritakan sikit pasal perempuan yang bernama Isabella Gonzalez yang berasal daripada Colorado, Amerika Syarikat, yang berumur 25 tahun dan ke atas ni. Tiba. Jadi isunya di sini, kenapa dia dimasukkan ke penjara? Macam yang kamu tahu lah, dia dimasukkan ke penjara sebab dia membunuh ibu kandungnya sendiri dengan menikam dia sebanyak 151 tikaman, termasuk di muka dengan di leher. Jadi aku tahu kepada kamu semua di luar sana yang sedang menggoogle ataupun sedang mencari-cari kenapa dia, apa dia, siapa dia, kenapa. Jadi mesti kamu heran kan? Ada yang cakap 79 kali tikaman, ada yang cakap 151. Jadi mana satu yang betul nih? Sebenarnya bagi media dulu awal-awal yang time case dia first tu. Jadi media mau tahu dia punya case ni, dia punya cerita dia lah. Jadi di situ pihak yang menyiasat dia ni congak aja lah. Jadi diorang cakap 79 kali tikaman. Jadi selepas daripada diorang buat kajian dan membedah siasat secara full detail, full result dia adalah sebanyak 150 kali tikaman. Jadi berdasarkan sumber-sumber, Isabella ni dikatakan mengalami sakit jiwa sebab ibu bapanya bercerai ketika dia masih kecil ataupun ketika dia masih kanak-kanak lagi. Jadi beranjak dewasa, Isabella ni pun dia selalu bergaduh dengan ibunya sendiri, iaitu ibu kandungnya sendiri. Dan sampai dia ada tulis satu surat ugutan. Jadi tidak lama selepas si Isabella membuat surat ugutan ni, dia pun teruslah pergi membunuh mama dia. Jadi selepas dia membunuh ni punya bapak tiri dia, tengok dia, lepas tu dia ditangkap, apa semua macam gitulah. So aku tahu juga kamu sudah tahu pasal benda ni, jadi aku tak perlu cakap panjang lebar pasal isu ini. Tapi yang menjadi isu adalah apabila Isabella Gonzalez ini dinyatakan tidak bersalah. Kenapa dia tidak bersalah? Sebenarnya pihak hospital telah mengesahkan dia ni ada masalah mental, iaitu penyakit yang dihidapi adalah skizofrenia paranoid. So kepada yang tak tahu ini penyakit apa, ini adalah satu penyakit mental yang dimana penghidapnya akan mengalami satu keyakinan terhadap satu benda yang tidak nyata, macam mana satu, dan selalu berhalusinasi, dan dia juga akan selalu merasa curiga, merasa ketakutan terhadap benda-benda yang tidak nyata. Bukan hantu Tapi yang bikin creepy pasal dia ni adalah time dia dibicarakan di mahkamah, dia sempat lagi senyum.
Dan ya aku mengakui senyuman dia tu memang cantik. Tapi still she is a criminal. Jadi memang creepy lah dia ni. Memang serius Jo, creepy lah. Apa kes yang dia buat ni kan, sanggupnya dia buat begitu. Tapi orang sudah sakit mental, dia tak boleh berfikir dengan secara waras. Tapi ada lagi creepy lah daripada si Isabella Gonzalez ni. Balik Gonzalez, Isabella Guzman ni. Aku dari tadi cakap Isabella Gonzalez. Oh sorry. Kalau aku tadi cakap Isabella Gonzalez, sebenarnya nama dia Isabella Guzman. Okay kan? Apa yang lagi creepy daripada dia ni adalah dia ada fans tersendiri. Aku tak faham lah Kenapa ada orang-orang yang bodoh ni. Bodoh. Pembunuh pun orang jadikan idola. Cantik bilang, aduh bang, coba kamu bayangkan bang, kamu mau malam pertama, contohlah kamu kawin dengan dia kan. Kamu mau malam pertama, tiba-tiba jadi malam terakhir untuk kamu. Kamu bayangkan je lah dulu kan. Okay? Bayangkan macam mana? Bayangkan. Percuma ganteng kalau nggak fuckboy. Ganteng apaan? Muka lu kayak sapu lidi no. Kamu tengok nih guys. Parah bos. Tiba-tiba ngefans. Macam tiada orang lain lagi dia mau fans kan. Kenapa mesti penjenayah juga kamu mau fans? Jadi untuk pengetahuan kamu guys, benda ni tidak asing lagi lah yang penjenayah, tetapi banyak dia punya idola, banyak dia punya fans. Dia ada fans dia sendiri. Sebenarnya bukan perkara yang pelik. Sebenarnya perkara ini pun telah berlaku lama sudah. Ya kalau kamu tahu ada satu kes orang ni nama dia Ted Bundy. Bukan aku tak tahu lah dia punya nama ke ataupun dia punya nama kes time tu. Jadi perkara ini berlaku sekitar tahun 1970-an lah. Ted Bundy ni sebenarnya dia memang handsome lah. Serius dia memang handsome. Tapi dia punya kes ni, dia adalah seorang perogol bersiri, okay? Dia telah merogol lebih daripada 30 perempuan. Tapi still dia ada fans. Dan fansnya adalah daripada kalangan perempuan. Time dia dibicarakan di mahkamah dan dia disahkan bersalah, dia sempat lagi menengok anjir. Dia menengok dekat kamera dan dia sempat bercakap yang I'm innocent. Tapi yang peliknya, banyak millions of girls around the world mengakui benda tu yang dia tidak bersalah. Aduh, kenapa kamu boleh lupa satu fakta ni yang dia telah merogol lebih daripada 30 orang perempuan guys, merogol guys. Bukan yang rela merogol, ni merogol wah. Lebih daripada 30 orang perempuan dia rogol. Tapi kamu still ada fans dan ada hati dengan si penjenayah ni. Apa yang kamu fikir? Where's your brain? Where's kamu punya otak? Mana otak kamu guys? Betulkah jadi tai kah? Apakah? Ya betul lah tu. Memang tak salah kita minat seseorang, tapi tengok jugalah siapa orangnya kan. Janganlah main minat sejak begitu. Okay lah begini. It's okay kalau kamu minat dia, tapi please don't overexpose. Jangan terlampau menyerlahkan keminatan kamu tu terutamanya di media sosial. Kalau boleh janganlah kasih tunjuk yang kamu minat dia. Kalau kamu minat, dalam hati je lah kamu simpan. Kalau kamu minat seorang penjenayah ke sebab dia handsome ke, sebab dia apa ke. Kalau dalam movie, tak apalah, itu movie. Ini in real life, kamu minat dan kamu idolakan dia. Mana otak bos? Kenapa tak boleh minat penjenayah ni? Kenapa? Sini. Ya, kepada abang-abang, kakak-kakak sekalian yang mempunyai otak-otak kumbang sana di luar sana. Okay, sini aku bagi tahu. Okay, sini datang dekat sikit. Okay, aku bagi tahu kenapa jangan minat dengan penjenayah. Kamu sedarkah? Apabila kamu meminati seseorang criminals, kamu secara tidak langsung telah menyokong jenayah yang dia buat. Perasan gak? Memanglah ada yang cakap, saya minat dia saja, saya tidak minat dia punya jenayah. Fuck. Kau rasa dia kisah kah? Kau minatkan tak dengan kes dia? Yang penting dia tahu yang kamu minat dia dan dia ada peminat, dan dia berasa semangat untuk membuat jenayah. Benda ni efek dia bukan kepada seseorang penjenayah tu saja, tapi dia efek dia kepada semua penjenayah-penjenayah yang melihat kamu punya post-post yang kamu cakap yang saya minat dia, saya suka dia. Kamu akan membuatkan si penjenayah yang di luar sana akan lebih bersemangat untuk membuat jenayah yang lebih besar agar dia pun ada peminat. Please lah, okay? Janganlah sudah kamu kecing-kecing dan kamu post-post dekat media sosial tu yang kamu minat.
seseorang kriminal ke apa. Kalau boleh janganlah, sebab benda ni. Ini lagi tiba-tiba ni. Aduh, weh. Orang yang mengetawain dan mengerjokes tentang masalah Isabella Guzman, mungkin dia belum ketemu langsung sebaik dan sehumble itu dia sama orang baru. Salah satunya ke gue. Iya. Dia pernah pergi Colorado, Amerika Syarikat, boy, untuk berjumpa dengan Isabella Guzman. Jadi pada awalnya gue hanya ngefans sama dia, tapi malah bisa jadi temen. Jadi semua yang udah ketemu dia pasti sependapat dengan gue. Aduh, udah jadi kawan, boy. Kawan dengan orang gila. Bagus lah tuh. Jadi aku tahu juga ada yang minat dia nih, yang just sekadar minat yang main-main, just sekadar yang dia suka-suka. Aku tahu juga. Tapi please lah kamu stop post-post yang kamu nih puji-puji dia ke. Kamu post yang dia nih post dia cantik dah apa, tapi jangan post benda yang membuatkan penjenayah lain lagi bersemangat untuk melakukan jenayah lah. Okey, kamu faham juga sendiri tuh. Semua aku punya viewer ni adalah orang-orang dewasa yang boleh berfikir secara matang. Jadi, come on lah guys. Fikirlah, okay? Jadi daripada kamu fans dengan penjenayah kan guys, jadi bagus kamu fans sama yang ini. I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Jadi minggu ini tular di media sosial internasional ada satu kes nih, remaja berumur 16 tahun yang berasal daripada Turki dan bernama Melissa yang juga merupakan seorang fans BTS telah membunuh diri. Jadi aku rasa kes ni tak terlampau viral dekat Malaysia lah. Aku rasa kes ni tak berapa viral dekat Malaysia, tapi sangat penting untuk aku cakap di sini lah untuk kes dia ni. Dikabarkan dia meninggal dunia ni dengan menembak diri dia sendiri menggunakan pistol milik ayahnya pada Sabtu minggu yang lepas, 5 September 2020. Baru je kes ni sebenarnya. Jadi ini adalah akaun Twitter dia sendiri. Okay, kamu boleh tengok. Dia ada memang dalam post yang dia tweet, dalam tweet yang dia tweet tu memang dia ada niat lah untuk membunuh diri. Next tweet dia ni adalah pasal dia punya bapak dia, di mana dia berharap yang bapaknya sepatutnya akan mati, bukannya dia. Gara-gara K-pop dia sanggup cakap bapak dia begitu. Guys, what the hell is this, man? Aku di sini bukan sebenarnya menyalahkan K-pop tu lah. Aku tak salahkan K-pop pasal benda ni. Ini sebenarnya salah daripada kedua-dua belah pihak, iaitu pihak daripada Melissa sendiri dengan pihak bapak dia sendiri lah. Sebenarnya aku kesian lah dengan Melissa ni, sebab penyebab dia bunuh diri adalah sebab dia kena benci oleh bapak dia sendiri. Terutamanya apabila bapak dia tahu yang anak dia ni suka dengan K-pop. Jadi menurut psikologi, kenapa ibu bapa melarang anak-anak mereka untuk menyukai K-pop? Ini adalah kerana yang menyebabkan mungkin masa-masa anak mereka untuk menonton K-pop ataupun mengumpul merchandise daripada K-pop ni terlalu too much lah, sehingga anaknya ni mengabaikan tanggungjawabnya sebagai anak ataupun sebagai pelajar. Itulah kenapa parents ni menganggap yang K-pop ni adalah sesuatu benda yang negatif terhadap K-pop, sehingga anak dia ni sanggup membuat apa-apa saja untuk K-pop. Dan ni sebenarnya tak salah pun, sebab biasalah tu kan, remaja akan ada satu fasa di mana dia akan mengidolakan seseorang. Dan aku melihat benda ni sebenarnya fine-fine je pun, tapi itulah mesti ada batas dia lah. Dan seharusnya parents di luar sana semestinya harus membimbing anak mereka dan mengambil sisi positif ketika apa yang anak diorang ni suka ataupun idolakan. Jadi sebenarnya di sini apa yang paling penting ketika kita menyukai ataupun mengidolakan seseorang, kita mesti usahakan untuk menggunakan logik, menggunakan akal yang logik. Tak boleh berlebihan. Kamu pandailah menganalisiskan sesuatu benda tu, jangan sampai terlebih. Biasalah kan, kebanyakan remaja tidak mampu untuk membuat keputusan yang logik sendiri. Tapi ingat, benda ni boleh diajar. Jadi masalah yang dialami oleh Melissa dengan ayah dia ni adalah sebenarnya
punca daripada miscommunication antara anak dan bapa. Jadi kamu mesti usahakan untuk berkomunikasi dengan kamu punya parents supaya dia faham apa yang kita suka. Kadang-kadang parents ni pun sebenarnya mau tahu juga apa yang anak dia minat, apa anak dia suka sebenarnya. So di sini aku menyimpulkan kalau kita minat sesuatu tu boleh, tapi ingat mesti ada batas dia lah, ada batas-batas dia. Kalau boleh jangan terlebih, sebab benda-benda yang terlebih ni sebenarnya tak bagus untuk kesihatan. Macam gula, tak boleh terlebih gula. Garam pun tak boleh terlebih garam. Macam tu lah. Aku bagi contoh lah kan. Kalau kamu terlebih pandai pun tak boleh juga sebenarnya. Sebab kalau kamu terlebih pandai ni, dikhawatirkan kamu akan membuat sesuatu perkara yang di luar jangkaan dan dikhawatiri benda tu adalah perkara yang buruk. Okay? Jadi kalau dalam cinta ni pun tak boleh juga kamu terlebih sayang. Orang bilang, asyik, jangan terlampau sayang, jangan terlampau tinggi-tinggi sayang tu. Okay? Sebab kalau kamu terlampau sayang tinggi nanti kalau jatuh sakit bang. Asyap. Jangan. Okay? Jadi itulah, kalau kamu mau sayang tu sayang yang ngam-ngam je. Okay? Fuck you. Hey shit man, apa aku cakap? Okay, jadi itulah. Yang penting jangan terlebih lah dalam membuat sesuatu. Okay guys. So itu je video kita untuk kali ini guys. Okay. Jadi kepada yang belum subscribe channel ni, jangan lupa untuk subscribe channel ni ramai-ramai. Okay, kasih tahu kamu punya keluarga, kasih tahu kamu punya kawan-kawan untuk subscribe channel Likiu sekarang juga. Okay. So kalau kamu ada apa-apa cadangan ataupun komen, kamu boleh submit dekat ruang komen di bawah, ataupun kamu boleh DM aku terus dekat Instagram aku akan sediakan link juga di description. Okay, kamu boleh tekan link tu dan juga boleh follow aku. Okay, so guys, I think that's all from me. Steady, peace and solid guys. See you guys in the next video. Okay guys, ciao.